problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I dub them. I don't do discussions on bragging about. Yes, season 6 is here. Okay, so kenapa aku excited sangat aku nak main Call of Duty Mobile season 6 ni? Sebab ada macam-macam benda baru daripada season sebelum ni. Kita ada kereta baru, senjata baru, map baru, mod baru, setting baru. Entahlah. Aku ajak kawan aku Amirun untuk main aku tentang season 6 ni. Sebab dia dah season ni long sekali ya. Dan kalau season 7 lagi bagus daripada season 6. Hey, Amirun, tunggu Amirun. Tak apa, cari dia kat mana. Simpan skill jatuh untuk anak. Anak, anak tak ada apa-apa, anak cuma ada range. Anak jumpa range nanti, baru satu. Stamina lah tak apa, anak bersuruh. Asal CCT dia remak eh. Wah, tu anak nampak zombie dulu. Ya. Oh, Hey. Ada tu pas jatuh. Tak, ni kali, ni kali pertama dia dengar kita cakap. Ada renetik. Eh, zombie apa tu? Sekejap, kita orang apa sekarang ni? Kita nak meruting dulu. Oh lah, recall eh? Okay, recall. Defensive turrets can be summoned, or if they are placed with the zombies pass, if it is destroyed, we'll be torn to pieces. Okay, ready Amirun? Oh. Dia keluar ke mana dulu? Macam rasa. Tak apa, korang cover sebelah sana. Korang pergi sebelah sana. Apa dia? Tak pergi sebelah sana. Sebelah sana. Okay, kita jaga sebelah sana. Wah, anak. Ye, zombie banyak ni buat anak lagi. Oh my god. Oh, okay. Anak tak boleh. Anak kena duduk diam. Zombie, memang zombie mode ni buat anak lagi. Kira. Okay, nice. Continue. Ambil. Sunrise. Oh. Amirun. Ya. Yeah. Kita sambung dengar tak si cerita Ana cuba lari dari rumah. Sambung. Okay, Amirun, cerita dia macam ni Amirun. Mak Ana ni doktor. So bila kerja tu dia mungkin ada benda susah dia. Allah, entah buat apa? Ana terlanggar. Okey, sama cerita. Okey, so waktu tu setiap hari Mak Ana dia akan balik, dia akan tanya Ana masuk kelas atau tidak. Dan ada masa dia percaya atau tak. Dan ada masa tak percaya terus. Dia bukan setakat tak masuk kelas, dia macam tak mau kerja rumah ke, dia macam tu lah. Itu biasalah kan, ibu bapa memang dia ibu bapa dia akan marah kalau anak dia tak bawa kerja rumah ke, tak masuk kelas ke, ponteng kelas bagai semua tu. Okey, anak cerita sambung nanti. Anak lawan zombie tu. Alamak, lupa anak tak ambil grenade tadi. Anak perlukan grenade. Entah ada grenade. Susah sekali. Grenade. Oh, ada death machine. Dia ada nombor lagi. Alamak, dia ada hide dia. Aduh, bazir duit kan lah. Sini. Dah, sekarang itu anak pergi bazir. Kalau korang main game ni, korang jangan beli death machine. Wah, zombie apa pula hijau tu? Macam-macam zombie pelik ah. Entah betul ke mode ni? Siapa? Oi, rakam. Ya Allah, sakit lagi Ana tengok semua ni. Kenapa gila bayar tengok? Tu lah, Ana pun lagi. Amri, baik ke Amri? Tak boleh, Ana kena halang. No!
Ana nombor ana pada tahi, ana tahi. Okey, ana nak sambung cerita. Dia baru berlaku semalam tau. Waktu tu, ana tengah kelas. Dan pada masa tu, cikgu dia AFK je daripada laptop dia. So tu buat bising. Kata cikgu tak ada. Ana pun buat apa? Ana tu lah. Ana join perbualan dia orang. So tu dia banyak borak pasal game. Dan pada masa tu, mak aku intai dekat belakang aku. Nampak pintu tu kan. Dan mak aku pun dia dengar aku cakap pasal game dekat member. So dia ingat aku main game sambil kelas. Dia macam tak sopan lah kan main game tengah kelas. Mak aku pun masuk bilik pom rotan aku. So Ana dia salah faham. Dia tak tanya Ana betul-betul. Dia terus cakap Ana main game. Dia cakap Ana main game. Tak kenapa lagging. Ana tak tahu kan, dah 2 tahun asyik, dah 2 tahun Ana asyik kena pukul setiap kali mak Ana balik. Mak Ana balik rumah, mak Ana tanya, tak percaya pukul Ana. Bukan aku untuk mak Ana, cuma nak cerita je. Ni cerita kisah je. Ana tak tahu, Ana pun Lepaskan rasa marah tu. Bukan Ana patut dimarah, sedangkan Ana tak ada apa-apa salah. Mak Ana tak kisah kalau mak Ana marah. Ya, kalau Ana salah. Ni mak Ana tak ada salah langsung pun. Mak Ana marah Ana. So mak Ana cakap, oh dah pandai melawan mama eh. Dah pandai melawan mama eh. Ha. Kalau kamu pandai sangat, kamu pandai jaga diri, kamu keluar sama. Kemas baju, pergi keluar. So Ana pun macam, okay. Kalau mama rasa tu betul, Mizam buat. So tengok, Ana boleh tak jaga diri. Tanya Ana pun dah latihan lah. Ana yakin lah Ana boleh jaga diri. Ana pun pusing satu camp ke mentah. Pusing sana, pusing sini. Ana tak ada idea nak duduk kat mana. Hello Amiro, entah masih ada tak? Amiron? Betul-betul jalan tu, aku jalan tepi satu bangunan. Dan ada seorang pak guard yang jaga bangunan tu, dia panggil aku. Weh budak sini, kau gimana ni? Sama-sama bawa beg pakai selipar ni gimana? Aku pun jangan lah, aku terus terang kat pakcik tu. Aku lagi Amri mic antara Fuana jauh sampai-sampai entah tak dengar. Mana mati. Okey, sama cerita. Sekarang tu tanya macam-macam lah. Dia macam bagi nasihat. Sedangkan semua nasihat tu Ana tak layan. Ana cuma dalam hati Ana apa yang Ana cakap. Pahal shoot Askar tu. Kau sibuk pahal Askar tu aku nak belah. Kau bapak legend. Tak, kau belah lah. And then anak. And then Ron. Yelah dia panggil lah seorang kawan dia untuk hantar anak ke rumah. Tapi dia kata, Scotty, biar je lah aku nak duduk luar pun. I'm boy, I'm not the girl like my crush. Apa benda? Aduh, yelah, nak terima je lah apa Askar tu nak buat, nak hantar anak rumah ke. Askar dia nak balik tu, Ana nampak kereta mak Ana keluar pada kereta dan dia marah dan dia kata, mana kamu pergi? Mama dah cari jauh, mama cik mengata satu camp nak cik kamu. Dan Ana cakap, yelah, mama yang suruh Mizan keluar kan? Okay. Dan sekarang Ana masih lagi marah kat Askar tu, kenapa Askar tu kacau Ana lari pada rumah. So Askar, so kepada Askar yang suruh aku tu, I want to say, f*** you. Okay, so sambung balik ke permainan kita. Dua orang kat Ana tu. Weh. I'm coming for you, my friend. Where are you, my friend? Ah, flamethrower. Oh tak. Lah. Lepas. Kau mati macam tu, kau pergi mati lah. Belagak pukul. Makanan pun mau bapak bagi. Hari Amri. Oh, kenapa? Team, dia ada team. Lah, dia ada team. Lagi satu. Oh tak. Lagi satu? 1v1. Okay, hati anak. Okay, jantung anak berdebar. Macam besok kan? Dekat atas ni. Mana dekat sini? Haa? Kat atas semua? Haa tu. Mana sini? Dia dekat atas sini. Tadi dia kilang dekat sini. Haa tu. Ada lagging. Ya.
Ana lagi. Sabar je lah. Ah, oh, tak apa dah. At least kita boleh enjoy the game. Just sambil dengar cerita Ana. Inilah.